أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin Allahumma shirah lana sudurana Ya Allah, kalapangkala hati-hati kami, Ya Allah Wa hassin akhlaqana wa adabana Ya Allah, kalah akhlak-akhlak kami dan sempurna kalah adab-adab kami, Ya Allah Wa yassir lana umurana fi dunya wal akhirah Ya Allah, kau permudahkanlah segala urusan-urusan kami sama ada di dunia dan terutamanya di akhirat nanti, Ya Allah. Allah marzukna al-fahma wa al-ilma, Ya Allah. Engkau kalah kepada kami kefahaman dan ilmu pengetahuan, Ya Allah. Wal-hikmata wal-akla, kau juga kepada kami hikmah, kebijaksanaan dan akal yang waras lagi sempurna, Ya Allah. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, dengan rahmatmu, Ya Allah, Ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Yang pertama yang saya hormati dan semuliakan pengurus dan para pegawai masjid, tuan-tuan imam, tuan-tuan guru, para ahli ilmu dan saya hormati dan semuliakan tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah sama-sama kita merasakan syukur dan terima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala di atas kesempatan umur, kesihatan dan segala nikmat yang masih lagi Allah taala kurniakan kepada kita. Termasuklah malam ni tuan-tuan insya-Allah kita teruskan lagi bicara kita berkaitan dengan kitab menjiwai tauhid. Cuma malam ni tuan-tuan sekalian saya nak tukar kitab. sebab kitab yang saya baca tu ramai yang minta tetapi yang saya nak saya dapatinya dia dah tak ulang cetak dah tuan-tuan. cuma kitab yang saya yang ini kitab yang saya susun rengkah ringkas lah tuan-tuan yang -tuan. mudah-mudah. Jadi saya nak baca yang inilah pada tuan-tuan menyambung perbahasan sebelum daripada ini jugalah. Ha, cuma saya mula daripada awal sedikit. Dan saya namakan kitab ni iaitu Tauhid Amali hidup bertauhid secara praktikal. Baik, pertama tuntaskan perbahasan malam ni insya-Allah. Tajuknya, tajuk kecil tuntaskan dia ya, di bawah keseluruhan bicara kita tentang hidup bertauhid ataupun secara amali, secara praktikal kehidupan kita seharian. Kerana saya ulang sikit pada tuan-tuan. Tauhid adalah sesuatu yang ada di hati kita yang meyakini bahawa tiada tuhan melainkan Allah. Dan dia adalah tuhan yang esa. Maka seluruh kehidupan ini bermula dengan dia. Bahkan seluruh hidup ini akan kembali kepada dia. Maka itulah Tauhid. Susahnya kita, senangnya kita, sihat ke kita, sakit kita, kita dengan Allah. Bahkan suatu ketika nanti kita akan kembali juga kepada Allah. Itulah Tauhid. Baik, maka saya bawa ke belakang sikit tuan-tuan sekalian dalam perbahasan ni. Siapakah kita? Itu tajuk dia tuan-tuan. Tajuk kecil dia. Siapakah kita? Siapakah diri kita Bahkan siapa pula di sebalik keberadaan diri kita Ianya satu persoalan yang sangat penting untuk kita fahami dan hayati Tuan-tuan, saya nak bawa ni seduk tauhid Kalau saya tanya tuan-tuan siapakah kita, kita dah bagi jawapan Kita ni manusia, insan Dalam bahasa Arab disebut insan Ada satu surah, surah Al-Insan Dan ada satu lagi surah, surah An-Nas Bukan saya nak sebut di situ tuan-tuan Kita ni siapakah diri kita Memang penting untuk kita mengenali diri kita tetapi ada satu lagi persoalan siapa di sebalik kewujudan kita. Itu yang paling penting. Ya kerana apa tuan-tuan sebenarnya diri kita tidak ada apa-apa dibandingkan dengan siapa di sebalik kewujudan kita. Kalau kita lihat pada tuan-tuan lihat pada diri tuan-tuan saya, saya lihat pada diri saya. Kita ada ni pun kerana diadakan. Kita hidup ni pun kerana dihidupkan. Kita sihat ni pun kerana disihatkan. Siapa yang yang adakan kita? Siapa yang hidupkan kita? Siapa yang sihatkan diri kita? Maka ada sesuatu di sebalik diri kita maksud dia. Okey tuan ni. Ya? Ketua tu hidup dengan diri tuan-tuan sendiri. Tak sama lah kita. Ah kalau kita tanya soalan yang satu lagi, kita hidup sebab kita makan ke tuan-tuan? Berapa ramai orang makan meninggal juga. Betul ya? Ke lepas makan tu meninggal. Ada juga tuan-tuan. Jadi sampai ke hari ini sebenarnya ada sesuatu yang lebih utama kalau sekadar bergantung bersandar kepada diri kita masing-masing sebenarnya kita tak ada apa-apa. Kita tak mampu menahan diri kita daripada sakit. Kita tak mampu menahan diri kita daripada susah. Bahkan kadang-kadang kita tak mampu langsung untuk menahan diri kita untuk terus hidup. Berapa ramai orang di hadapan kita tuan-tuan yang kaya mati, yang berkuasa mati, yang cerdik, berilmu mati. Kenapa tak guna kecerdikan untuk menahan kematian itu? Kenapa tidak gunakan kekuasaan, kekayaan, kecerdikan, keilmuan yang ada untuk menahan diri? Maknanya apa? Ada sesuatu di sebalik diri kita, dan sesuatu itu tu atas kalian. Kalau bahasa mudahnya ialah Allah. Dialah yang mengadakan kita, dialah yang menghidupkan kita. Ha, jadi saya sebut sini sikit Maksudnya, uh, tak. Lain. Sebenarnya diri kita tidak ada apa-apa dibandingkan dengan siapa di sebalik kewujudan kita, atau dengan kata lain siapakah Dia yang mewujudkan dan mencipta kita dengan kehendaknya, bukan dengan kehendak kita. Bahkan kalau kita renung sikit lagi tuan-tuan, adanya saya, adanya tuan-tuan ini pun bukan kehendak kita pun. Betul ya? Bahkan kita pun ada orang sampai dia bercakap macam mana? Saya tak diminta untuk dilahirkan. Sebenarnya tak ada orang pun yang meminta untuk dilahirkan. Tuan-tuan pernah buat permohonan dulu supaya dilahirkan, diadakan. Semua ni anugerah daripada Allah. Sebab tu tuan-tuan nikmat yang paling besar. Antara yang paling besar. Ada setengah ulama kata nikmat antara yang paling utama nak banding dengan yang lain-lain. Nikmat ada. Setelah ada nekmat hidup Setelah ada nekmat berkeluarga Setelah ada nekmat hidup dengan Islam Dengan iman Itu setelah ada ya, okay. Maka ada ni tuan-tuan sekalian Satu nekmat yang paling utama dan yang paling bernilai Tapi persoalannya adakah kita ada dengan diri kita sendiri Maka jawabnya tidak ha, Ok tuan-tuan sekalian ya. Jadi dialah yang mencipta dengan kehendak dia Hari ini saya dengan tuan-tuan jadi lelaki kita pun tak pernah membuat pilihan. Tapi inilah ketentuan Allah. Maka di saat Allah pilih kita lahir sebagai lelaki, maka hiduplah sebagai lelaki. Siapa yang dipilih oleh Allah untuk lahir sebagai perempuan, maka hiduplah sebagai seorang perempuan. Hari ini siapa ayah kita tuan-tuan? Kita tak pernah tentukan ayah kita. Tapi kalau kita lahir, itulah ayah kita. Itulah ayah kita. Suka tak suka, terima je lah tuan-tuan. Adakah orang tak suka pada ayah dia? Ada ke? Ada juga ya? Tapi suka ke tak suka, itulah ayah kita. Suka tak suka, itulah mak kita. Hmm kita pun tak pernah pilih untuk lahir di mana. Ada yang lahir di Johor, ada yang lahir di Selangor, ada yang lahir di Perak, di Kelantan, di Terengganu, tak tahu Maka terima lah. Kerana apa? Tak pernah kita memilih. Kerana semua itu atas kehendak Allah. Okey, tuan-tuan, saya nak bawa kepada tuan-tuan mengenali diri kita. Okey, tapi mengenali lebih utama kita kenal di sebalik diri kita. Yang menyusun atur segala segala hidup kita, dan suatu ketika nanti dia lah juga yang akan menentukan kematian kita. Bahkan suatu hari nanti dia lah yang akan menentukan syurga kita atau neraka kita. Wal-Iyazubillah. Kita minta berlindung dengan Allah daripada dihumban dalam neraka. Wal-Iyazubillah. Baik. Maksudnya, betapa penting kita mengenali diri kita. Bahkan lebih penting lagi kita mengenali di sebalik kewujudan kita. Kerana dialah yang kerana dialah kita bermula. Ya, dengan dialah kita ada. Dengan dialah kita hidup. Dan dengan dialah kita melalui segala kehidupan dan seterusnya. Baik, tuan-tuan sekalian cuma penulisan ni rengkah ni tuan-tuan sekalian saya sekadar susu susun-susun. Saya tulis ni dengan kaedah bahasanya sedikit. Pertama saya guna kita. Saya tak guna seseorang, saya tak guna mereka. Supaya apa? Supaya setiap bicara ini kita tuju pada diri kita. Saya yang sebut pada tuan-tuan, saya melihat diri saya. Tuan-tuan yang mendengar melihat diri. Sebab kadang-kadang kalau kita guna dalam penulisan ni, kita guna seseorang, kita guna mereka. Itu jauh sikit perkataan tu daripada diri kita. Yang kedua, banyak saya guna perkataan dia. Merujuk kepada Allah. Allah ni tuan-tuan ada waktu dalam Quran yang saya yakin tuan-tuan dah perasan bila mana tuan-tuan baca Quran. Ada waktu Allah guna nama. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Dia guna nama dia. Kadang-kadang dia guna namanya Ar-Rahman. Ar-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ada waktu Allah Ta'ala ni dia guna kata ganti nama. Tuan-tuan perasan -tuan, ya? Kata ganti nama. Huwal lazi anzala ala abdi alkitab dialah allah taala tapi dia guna dia dia tu dalam bahasa arab kata ganti nama kata ganti nama dalam bahasa arab disebut dhamir dhamir ni ada dua terjemah satu terjemah kata ganti nama satu lagi terjemah dari segi dalaman dan dari segi kaedah bahasa arab nama dengan kata ganti nama ni kata ganti nama lebih dekat ras dari sudut rasa macam sebuah contoh sikit pada tuan-tuan ya Masa tuan-tuan belum kahwin dulu kan? Tuan-tuan panggil nama lah ya. Yang dah kahwin, yang belum yang belum, yang belum kahwin saya tak tahulah susah sikit nak cerita. Tapi majoriti kita ni yang dah kahwin dah kan? Sebelum sebelum kahwin ni, panggil nama. Dia nama apa? Itulah panggilan dia. Tapi bila mana kahwin, dia hilang nama tu. Tuan-tuan perasan tak? Tinggal apa? Ayang apa? Ke Bi ya? Ha. B eh? Isteri kita, kita, masa kita balik rumah, apa khabar? Nak minum ke B? Bukan dulu ada nama dulu. Kenapa tinggal B saja? dia dia kata ganti nama tu lebih dekat. Betul tuan ya? Ke sampai sekarang panggil panggil nama. <laughs> contoh lah contoh. Contoh dulu bukan main lagi tu atas kan Tapi contoh bila mana dah kahwin panggil nama juga. Dia panggil nama kita. Contoh kita nama apa? Contoh ni tuan-tuan ni, kita nama apa? Ismail ke? Ha, uh, isteri kita panggil Ismail, mari sini sekejap. Mesti orang tanya, tu siapa tu ayah ke abang ha itu ai punya husband Ui, you punya husband panggil Ismail gitu je Ah, ini memang ini masalah lah orang ni mesti ada problem dalam perkahwinan dia ni tu sekarang ni dia ada dia ada satu gelar baru orang generasi baru ni dia panggil apa uh, suami dia Ayah generasi baru ni dia gelar suami dia Syuban, syuban apa? Tak tahu tak tahu. Ta Kita generasi lama lah ya. Ada nama gelar-gelar dia. Tak apalah, tuan-tuan nak bagi tahu bahawa di saat seseorang itu sudah dekat dan sudah rapat, sudah serumah dalam sebuah perkahwinan, maka dia hilang semua nama itu, dia tinggal ganti nama. Betul ya? Mula-mula nama, lepas itu ayang, lepas itu tinggal yang. Betul? Kau tinggal mama pula. Mama ambil tu mama. Oh, jadi mama pula tuan-tuan. Sebab dah dapat anak lah tu. Oh, ya pa, baik papa. Oh, dia panggil papa pula kat kita. Semua tu kata ganti nama. Kenapa? Kerana dah dekat, dah dekat. Sebab tu Allah ada waktu dia guna kata ganti nama. Ada waktu la ilaha illallah. Ada waktu la ilaha illahu Hu, tiada tuhan melainkan dia. Okeylah tuan ya. Saya dah pesan pada uh, bukan pesan, saya ingatkan daripada awak kuliah kita dulu. Kuliah saya ni kalau tuan-tuan ada rasa nak bertanya, tuan-tuan tanya langsung. Ha. Sebab kita ni insya-Allah kita bentilah. Ya kalau tuan-tuan rasa nak tanya, tuan-tuan tanya je Ha, kalau saya boleh jawab, saya jawab sekarang. Kalau tak boleh, kita tangguh. Kalau tak boleh juga, kena mengaji lagi lah. <laughs> Sebab ilmu ni dia luas. Okey, baik. Ada satu ayat Quran yang Allah sebut dalam surah Az-Zariyat ayat 21. Wa fi anfusikum pada diri dirimu. Ha, dia dia punya plural. Tak apa. Wa fi anfusikum pada dirimu wahai manusia. Afala tubsirun tidakkah kamu memerhatikan? Kenapa tuan-tuan Allah sebut begitu? Kerana pada diri saya, diri tuan-tuan diri kita ni, Itulah tanda yang paling nyata, paling jelas. Allah itu Tuhan yang maha wujud. Makhluk yang paling sempurna yang Allah cipta adalah manusia. Di segi, segi segala-galanya. Sebab tu Allah pilih kekasih Allah daripada kalangan manusia. Nama dia Sayyidina Rasulullah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tak tahu boleh bayang. Kenapa Allah tak pilih kekasih dia daripada malaikat? Kerana nak banding. Bukan, bukan nak merendahkan malaikat. Tidak sekali-kali. Dia adalah makhluk yang mulia tapi nak banding dengan manusia manusia lagi lagi sempurna kejadiannya. Ha jadi sebab tu Allah kadang-kadang Allah kata wa fi pada dirimu wahai manusia, tidakkah kamu membuat pemerhatian bahawa pada dirimu ada tanda-tanda kekuasaan, keagungan, kehebatan kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Maka kita adalah makhluk yang paling mulia. Ya saya tak bawalah ayat Quran. Kalau kita baca Quran, tuan-tuan pun baca Quran, ada satu satu surah Al-Isra ada satu ayat. Ya. Walakad karamna bani Adam. Sesungguhnya kami, kata Allah, telah memuliakan. Bukan baru, bukan akan. Karamna ni kalau kita belajar kaedah bahasa Arab dipanggil fi'il mudar. Kata, satu kata kerja yang telah lepas. Verb, verb, past tense. Walakad dan demi sesungguhnya. Allah sendiri bersumpah. Demi sesungguhnya, karamna kami telah memuliakan. Siapa yang kami telah muliakan? Bukan kami akan muliakan. Kami telah memuliakan bani adam anak keturunan adam iaitu manusia jadi kita ada makhluk yang paling mulia melebihi kedudukan para malaikat dan makhluk-makhluk yang lain kita dijadikan dengan sebaik-baik kejadian yang tuan-tuan baca dalam surah atin laqad khalaqnal insan fi ahsan kalau kita hasan baik ahsan yang paling baik hasan cantik ahsan yang tercantik yang terindah yang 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 paling sempurna bahasanya ahsan tapi kita jarang bagi nama yang macam cucu bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pun dia tak kata Ahsan, kata Hasan dengan Husin. Ha, tapi Ahsan. Ya kalau kita belajar yang terpaling sempurna. Baik, bukan dan kesempurnaan kita tuan-tuan bukan kerana faktor fizikal semata-mata ataupun anggota lahiriah semata-mata. Dari segi kejadian zahir ni pun kita dah cukup sempurna. Tapi kesempurnaan manusia ni, keindahan pada diri manusia ni tetapi kerana mempunyai jiwa atau roh yang kadang-kadang disebut hati yang mana ia merupakan hakikat diri kita. Ya Tuan-tuan sekalian, -tuan, kesempurnaan diri kita ni bukan pada zahir. Zahir ni pun dah cukup sempurna tapi yang paling sempurna kejadian pada diri manusia adalah roh. Dan roh itulah hakikat manusia. Saya saya bawa contoh lagi sekali pada Tuan-tuan. Saya tadi saya dah cerita, saya saya, saya yakin Tuan-tuan masih ingat insya-Allah ya. Contoh Guru saya dulu saya kata apa? Kalau kita pernah minum, atau tak pernah tak minum dengan seseorang pagi-pagi sarapan lepas keluar daripada masjid. Kadang-kadang kawan-kawan kita kan atau pak cik-pak cik. Minta kita, mai kita pergi ke kedai depan ni Jadi dia kata contoh, satu ketika Pak Mat. Pak Mat ni dia ajak kita, dia pergi ajak pergi minum. Lepas minum, okay, selesai semua sekali, dia balik rumah dia, kita balik rumah kita. Duk lima minit, orang rumah Pak Mat telefon. Ni contoh tahu tak sekian Pak ke Pak Husin ke tak apa mana-mana pun contoh ha, bukan tuan-tuan contoh ni guru saya kata balik rumah orang rumah Pak Mak telefon Ustaz nak khabarkan Pak Mak dah tak ada dah dia cakap macam tu sambil menangis pula dah Pak Mak dah tak ada dah eh kita kata tadi pagi saya saya minum dengan dia ya tadi dia ada tapi sekarang dia dah tak ada dah dia dah pergi dah boleh faham ya? Kata tuan, tuan tanya dia pergi mana pula. <laughs> Ini lambat faham lah tuan-tuan. Kita pun spontan. Inna lillah wa inna ilahi raji'un. Maknanya dia dah pergi dah. Dia dah tak ada di dunia ni. Kita pun kata bila? Baru sekejap tadi dalam 10 minit. Kita pun berbegegah lah tuan-tuan sebab satu taman. Kenal. Terus bergegah pergi rumah dia. Tengok-tengok Pak Mak yang kita minum dengan dia tadi. Di kedai tadi. Duduk terlentang. Yang terlentang tu siapa? Siapa tu tanya duk terlentang tu? Pak Mak ke? Tak. Pak Mak dah tak ada dah. Dia dah pergi. Habis yang tu? Jenazah. Mayat. Pak Mak, Pak Mak dah tak ada dah. Dia dah pergi dah. Tuan tak rasa nak minum lagi dengan dia pagi besok. Tu yang duk terlentang tu. Tak ada dah. Habis. Dulu yang kita duk bercakap, duk sembang, duk ajak minum. Mana sebenarnya yang dah pergi dah? Yang tu, yang tu bukan Pak Mat, yang tu jenazah. Orang tak akan kata kenapa pula ni Pak Mat duk baring sini. Tak, orang tak cakap gitu dah. Kalau orang cakap gitu memang cukup-cukup dia tak faham. Okay. Dulu Pak Mat tahu tak sekarang kalau dia datang masjid, dia duduk depan ni aja, sah depan. Tapi pagi ni, dia duduk nu, lepan pada iman ni tuan-tuan. Sebab tu bukan Pak Mat. Itu jenazah. Pak Mat dah tak ada. Jadi, itu Pak Mat. Samalah saya dengan tuan-tuan. Siapa diri kita sebenarnya? Diri dalam. Okay, ya? Dia macam ni. Hadiri <laughs> dalam tu. Cuma manusia ni, selalu saya sebut pada tuan-tuan, manusia ni paling kurang dia kena ada dua. Jasad dengan roh. Bau nama manusia. Kalau jasad saja tak ada roh, mayat. Kalau roh saja tak ada jasad, wallah alam tuan-tuan. Itu maknanya dia dah tak tak boleh duduk lagi di dunia. Dia kena kembali ke alam lain. Wallah, okay lah, tuan -tuan. Maka sempurnanya diri saya dengan tuan-tuan Bukan sekadar kesempurnaan pada zahirnya Tetapi hakikat diri kita yang dalam tu Inilah hakikat kejadian Allah yang paling indah pada diri kita Sebab roh ni tuan-tuan, dia tak mati ya. Sebab tu roh dia tak tidur Yang tidurnya jasad Jasad tu akan dikembali pada tanah sebab dia dari tanah Kita akan dikembali kepada Allah kerana roh itu dari Allah Inilah hakikat kehidupan yang kita kena kena rasa dalam perjalanan hidup kita sementara kita bertemu dengan Allah. Okey, selesai di situ tuan-tuan ya. Baik. Penghayatan hidup bertauhid ataupun menjiwai tauhid yang kedua. Satu juga satu persoalan. Siapa di sebalik perjalanan diri kita? Hidup ini ada sebuah perjalanan. Saya yakin tuan-tuan dah cukup faham. Hidup ini dalam sebuah perjalanan. Paling-paling mudah faham dulu kita berada di alam kandungan. Sekarang kita berada di alam dunia. Dan depan mata kita berapa ramai dah kita lihat depan mata kita orang yang sudah pergi daripada dunia ni. Kenapa? Kerana mereka meneruskan perjalanan ke alam barzakh. Dan suatu ketika nanti kita juga akan menyusuli mereka ke alam barzakh. Dan satu saat bila mana berlakunya kiamat Allah akan bangkitkan kita beramai-ramai serentak untuk dibawa kita dalam perjalanan terakhir kita dinamakan akhirat. Dunia ni tuan-tuan adalah permulaan. Tuan-tuan, okay, ya? uh, saya sentuh sikit benda Sebab ada satu isu kan uh, Dulu Bila mana keluar result SPM ni Mungkin anak-anak tuan-tuan pun ada Ambil SPM, tahniah yang berjaya Ada satu isu baru, tuan-tuan perasan tak? Saya, saya nak sentuh sikit lah Nak kaitannya Maka orang bongkar balik Peristiwa-peristiwa lama oh, Ada pelajar-pelajar kita yang genius Yang dapat 20A SPM Tuan-tuan ingat ya? Yang dapat 17A oh, Yang dapat 18A Lepas pada tu kerajaan tetapkan tak boleh ambil lebih daripada 10 subjek. Ingat lagi tak? Dulu boleh ambil banyak sampai 20 subjek. Maka orang troll troll ke betul ke bahasa tuan-tuan? Orang troll balik. Yang 17A dulu sekarang ke mana dia? Yang 18A ke mana dia? Maka ada yang yang jadi doktor pakar, ada yang jadi doktor pensyarah. Ada seorang ni dapat 20A, maka dikatakan dia ni sekadar penulis buku aja. Maka begini, saya nak sebut bukan apa tuan-tuan. Dunia ni, walaupun kita dapat 20A ke 30A, walaupun kita sehebat mana di dunia ni dengan kekayaannya, dengan kekuasaannya, dengan ilmunya, ia ada sebuah permulaan. Dia ada satu tempat lagi yang namanya akhir, akhirat. Sebab tu Alhamdulillah kita pun dah guna akhirat. Apa mana akhirat? Akhir. Kalau nak tahu siapa yang betul-betul A, tengok akhir nanti. Orang yang betul-betul A, dia akan dibawa ke syurga. Yang yang kalau A kat dunia tapi akhirat nanti dihumbar dalam neraka itu bukan A dia. Dia baru mula. sebab tu tuan-tuan kadang-kadang kita hidup dalam dunia ni tak perlu kita berbangga sangat dengan apa yang kita ada suatu ketika yang sekarang ini. Orang gelar kita ustaz, orang gelar kita tok guru, orang gelar kita engineer, orang gelar kita lawyer. Itu baru permulaan tuan-tuan. Okey ya? Tapi dunia ini kadang-kadang terpesona dengan sesuatu yang yang baru mula. Ha, kita tengok perlumbaan lari kan. Lumba lari berapa berapa puluh meter? 20 km. Oh yang mula-mula laju tu. Ha tengoklah yang mula-mula laju tu tuan-tuan. Ha tapi kena tengok tak apa. Silakan dia nak laju awal-awal. Tapi orang akan bersorak dan mengucapkan tahniah bukan yang mula-mula, yang akhir tu. Ha inilah perjalanan. Okey tuan, tuan ya. Baik, saya baca sikit lagi. Iaitu kita sedang berjalan daripada suatu asal menuju kepada suatu destinasi. Maka fahamlah kita bahawa ia sebenarnya bukan tentang diri kita, tetapi tentang asal diri kita. Dan tentang destinasi yang kita hendak pergi atau sedang kita tuju. Jadi kadang-kadang kita berbicara tentang diri kita, sebenarnya kita kena berbicara ada satu benda lagi. Daripada mana asal diri kita? Dan ke mana kita sedang berjalan sekarang ini? Okay, tuan, itu yang lebih penting yang kita kena itu. Kadang-kadang kita rasa, okey tak apa, tak ada masalah dengan apa yang Allah bagi itu. Tapi daripada mana asal? Saya sebut mudah begini sikit, tuan-tuan. Bila mana kita bicara tentang sebuah perjalanan, dia ada tempat bertolak dan destinasi yang kita nak pergi. Itu biasa berjalan. ya. Kita ni area mana? Putera Kalau ada kawan kita cerita begini, tuan tak rasa pelik dengan dia. Dia kata, besok saya nak saya nak berjalan jauh ni. Mesti kita tanya, nak pergi mana? Mekah ke? Eh tak. Abi nak keluar negara. Dia kata tak juga. Abi kata nak berjalan jauh. Ha, ai nak berjalan jauh daripada Putra ke, ke Putra Haid. Tuan tak rasa apa dia masalah dia ni? Dia faham tak apa makna jalan jauh? Tapi kita ni sebenarnya berjalan jauh tuan-tuan. Merentasi beberapa alam. Tapi ke mana kita? Dari mana, daripada mana kita? Sebenarnya, saya, saya jawab awal-awal. Saya tak nak baca semua juga tuan-tuan sekalian -tuan, sebab tak panjang. Sebenarnya tuan-tuan kalau ditanya Kita daripada mana ke mana? Maka ramai orang jawab Kita daripada dunia ke akhirat Okey betul? Secara zahir Bahkan ada orang kata kita ni sebenarnya dari syurga Dan kita sekarang berada di dunia untuk kembali balik ke syurga Okey betul juga Tapi sebenarnya tuan-tuan kita dari mana? Dari Allah kembali kepada Allah Okey ya? Eh? dan ramai sekarang ni orang kata road tu road to jannah, ajni to jannah. Okeylah boleh lah terima tuan-tuan. Tapi sebenarnya kita bukan ke syurga. Kita sekedang kembali kepada pemilik syurga. Bahkan pemilik kepada diri kita. Itulah perjalanan yang saya nak masukkan pada tuan-tuan. Jadi hidup ni sementara kita bertemu dengan Allah, maka merasailah Allah itu wujud. Sebelum kita bertemu dengan Allah, rasalah ke kebesaran Allah. Sebelum bertemu dengan Allah, rasalah keagungan, kehebatan, kesempurnaan, kerahmatan Allah. Ha, jangan hilang rasa dalam diri kita. Ya, sebagaimana saya sebut pada tuan-tuan, kita baca kitab ni, kitab yang perbahasannya pada tahap kedua ilmu tauhid. Ilmu tauhid pada bahasan pertama untuk fahamkan akal kita dia panggil teori nazari. Ilmu tauhid kedua untuk mencetus satu rasa dalam hati saya dalam hati tuan-tuan bahawa hidup ini hidup bertuhan. Apa maknanya? Merasai kewujudan Tuhan. Dan tiada Tuhan melainkan Allah. Okey, saya baca sikit lagi ya, tuan-tuan ya. Maka fahamlah kita bahawa ia sebenarnya bukanlah tentang diri kita. Tetapi tentang asal diri kita. Ini yang paling penting. Daripada mana kita? Dan tentang destinasi yang kita hendak pergi atau sedang kita tuju. Soalnya, kepada siapa kita sedang berjalan dan dari siapa kita wujud. Ha, maknanya kita kepada siapa kita sedang berjalan sekarang ini tuan-tuan. Kepada Allah. Kerana apa? Kerana kita wujud dari Allah. Ha, boleh insya Allah ya? Atau ke mana akan berakhir perjalanan kita? Sebenarnya kita bukan sekadar berjalan menuju ke, daripada satu tempat kepada satu tempat yang lain. Tetapi perjalanan kita adalah daripada pencipta dan pemilik segala tempat dan diri kita. Ha, zahir kita nampak tempat. Daripada alam roh, ke alam kandungan, ke alam dunia, ke alam barzah, ke alam akhirat, ke syurga. Itu zahir bicara. Hakikatnya sebenarnya tuan-tuan, kita sedang berjalan daripada Allah yang mencipta segala-gala yang memiliki segala-gala termasuk diri kita adalah milik dia maka kita sedang kembali kepada pemilik diri kita Tuan-tuan ni nak balik raya ni Balik tak ni ke tahun ke tak jadi balik ni Bab cuti sekejap ni saya pun duk fikir 50 50 nak balik ke tak nak balik Ha Tapi kalau balik kena balik awal tuan-tuan kata tidak kenalah 30 jam jawab dia Saya so, dengan kawan saya balik balik cuti cuti apa cuti sekolah baru ni 30 jam innalillahi wa inna ilaihi rajiun kita pun fikir subhanallah tak apalah nak bagi tahu bukan apa balik tak balik kenapa kita balik tak letih tak penat tak payah ceritalah tuan-tuan tapi kita balik daripada daripada diri kita asal diri kita secara zahir daripada mana asal diri kita daripada mak dan ayah kita betul tuan ya kenapa nak balik sangat sebenarnya bukan nak balik kampung sangat pun nak balik jumpa mak dengan ayah Betul tuan ya 20 jam pun 20 jam lah Susah-susah lah Habis duit-habis duit lah Tapi janji kita dapat balik pada asal diri kita Itu zahir Seronok tuan-tuan Tuan-tuan tahu tak Yang paling seronok di saat kita kembali kepada Allah ha. Tapi Allah ni Dia nak hati kita dulu Ya, kadang-kadang dalam hati kita kadang-kadang rasa malu juga dengan Allah. Kita minta syurga dengan Allah. Tapi masa solat lima minit pun kita lalai dari Allah. Betul tuan ya? Seketaknya kira khusyuk-khusyuk lah. Ke kejap khusyuk kejap tak. <laughs> sama lah kita. Nanti tuan-tuan jangan tanya pula. Ustaz pun tak khusyuk juga. Ah, kita kan sama. Kita kan orang. Kau tuan-tuan nampak macam malaikat? <laughs> tak ada lah tuan-tuan. <laughs> Sebab saya minta maaf tak ini, ini saya tak nak setuh direct. Sedikit pengalaman apa pengalaman pengajaran pada saya pada tuan-tuan. Ustaz ni manusia. Manusia pasti akan silap atau tersilap. Ya. Yeah. Cuma dunia hari ini tuan-tuan, tuan-tuan tak terasa tak dunia hari ini. Dunia hari ini kalau orang dapat ustaz silap, oh memanglah cantiklah. Betul ya? orang akan orang apa-apa lunyai orang entam tonton sekali, lunyai. Betul <laughs> saya sebut selalu saya sebut kepada kawan-kawan saya, saya bahkan saya sendiri. Jangan pernah rasa diri kita ustaz. Bahkan kita hampir sama je sama sama tonton. Kenapa? Kerana kita manusia. Cuma pergi mengaji mesir, balik-balik orang panggil kita ustaz tapi kita sendiri jangan rasa kita ustaz. Apatah lagi kita rasa kita terpaling berilmu kita terpaling benar. Tapi dunia hari ini, subhanallah. Betul tuan ni? Ya? Ada orang yang dia terpaling benar. ini bahasa baru, bahasa baru ya. Terpaling. Dia terpaling soleh. Dia terpaling begini. Rosak diri dia. Baik, maka ustaz ni bila mana dia silap. Mudah aja tuan-tuan. Semua cakap kita silap. Apa tugas kita? Mengaku je lah. Mengaku kita silap tarik balik kesilapan itu, perbetulkan, minta maaf pada masyarakat semua, selesai. Okey, orang awam pula, atau sesiapa pula, ustaz juga, kalau dia dapati kawan tu silap, oh dia maka dia ingatkan kesilapan itu dan dia perbetulkan kesilapan itu, okey, selesai. Itu yang diajar oleh Islam. Kita tidak ada hak bila mana seseorang tu silap, kita tak ada hak hentam dia, maki dia, jatuhkan maruah dia. Itu bukan kerja kita sebenarnya. Kita bimbang yang salah itu bertaubat pada Allah kita yang duk lunyaikan dia ni tuan Tapi dunia hari ini tetap perasan tak? Netizen, tidak semua Tapi subhanallah, dapat seorang Oh dunia hari ini hentam habis-habisan Ustaz pun sama juga turut serta hentam Jadi sebenarnya bukan persoalan ustaz atau tidak ustaz tuan-tuan sekalian Orang-orang biasa pun Kalau dia silap Mudah aja silap ni. Pertama kita mengaku kita silap, yang kedua kita minta maaf. Ada orang ni dia silap dia tak nak mengaku dia silap. Ah oh, tu bahaya. Ada orang dia silap, dia mengaku dia silap, tapi dia tetap tak tak minta maaf. Contohnya, itu masalah juga. Yang paling dahsyat lagi, dia silap, dia tak mengaku dia silap, dia rasa dia betul. Ha ni masalah dia, tu tuan-tuan. Ha tapi tuan-tuan didiklah anak-anak kita. Jangan terlibat sama dengan dunia fitnah di akhir zaman. Uh, subhanallah, menggerunkan. Kita ataskan, ya. Macam kita dengan suami dan isteri. Saya, saya sentuh sikit lah, tuan-tuan. Kadang-kadang isteri silap. Atau suami yang silap. Okeylah, biasa lah. Kita suami kalau kita silap, kita mengaku dan kita minta maaf pada isteri. Kita selesai. Sama juga kalau isteri kita silap, dia kena mengaku dia tu. Tapi dunia hari ni, tuan-tuan. Oh, dunia hari ni, tuan-tuan tengok Orang bercerai pasal picit ubat gigi aja. Dia marah kat suami dia picit ubat gigi kat atas tu. Dia picit ubat gigi kat bawah kan? Kau kan ke ketua tak picit kat tengah. <guluh> Yang ni pun ambil kira, bergaduh. Bercerai. <guluh> Okeylah, setakat itulah dulu ya. Nanti cerita panjang sangat. Ha, nak kata dunia hari ni, ya, you know, Moga-moga Allah Ta'ala ampunkan dosa-dosa kita tuan -tuan. Dan kita tahu bahawa hidup ni sebenarnya Kita dengan Allah Selesai kita dengan Allah Insya Allah Allah selesaikan dunia dan akhirat kita Tak selesai kita dengan Allah Tak akan selesai kita dunia dan akhirat kita itu persoalan dalam kehidupan yang sebenarnya dalam perjalanan hidup kita tuan-tuan ya. Baik, saya baca sikit ayat Quran di sini dalam surah Al-Baqarah ayat 28. Ni dalam bentuk persoalan, kaifa takfuru nabillah mengapa kamu kufur kepada Allah? Kalau kita belajar bahasa Arab, bahasa Quran, kaifa ni da, nama dia untuk kita terjemah. Nama dia ialah istifaham. Isim istifaham ataupun huruf istifaham. Dia ada dua, ada dalam bentuk huruf, ada dalam bentuk kata nama. Apa makna istifaham kata tanya? Allah Taala ni banyak dia dia ditanya kita. Kadang-kadang dia tanya soalan kepada kita benda yang kita dah tahu. Tapi kenapa Allah tanya juga? supaya menarik perhatian kita kalau kita tahu kenapa kita tak buat contoh Allah tanya soalan hal yastawi ada ada kul kat depan tu kul hal yastawi allaziina ya'lamuun wa allaziina la ya'lamun wahai nabi Muhammad hal cuba tanya umat kamu sama tak orang berilmu dengan orang tak berilmu orang tahu dengan orang tak tahu sama tak orang alim dengan orang jahil sama tak tak sama kita tahu mana sama orang alim dengan orang jahil abi kenapa kadang-kadang kita membiarkan diri kita dalam kejahilan kita tak jadi orang yang tahu. Tuan-tuan, nanti orang kata apa? Mana-mana ukuran jahil atau tidak jahil. Dalam agama, manusia yang disebut alim bila mana dia mengenal Tuhan. Tapi kalau dia ada apa gelar sekalipun di hadapan dia yang menggambarkan dia ahli ilmu tapi dia tak mengenal Tuhan, maka di sisi Allah dia tetap jahil. Hidup ni nombor satu tuan-tuan yang paling penting kenal pencipta kita. Sebab tu Arab Jahiliyah dulu, kenapa disebut Arab Jahiliyah? Sedangkan mereka pandai berniaga. Kalau kita baca surah Quraisy tu, orang Arab zaman dulu walaupun digelar Jahiliyah, dia dah berniaga luar negara. Dia pergi ke Syam, dia pergi ke Yaman kan? Dan dia mentakbir Mekah tu sampai orang suka pergi ke Mekah. Dia ada pengurusan yang terbaik pada waktu itu. Sebab tu sebab tu Abraha dengki dengan orang Mekah. Sebab tu dia nak serang. Kenapa? Kerana tarikan tu. Tapi kenapa dia tetap disebut jahiliah? Kerana dia tidak mengenal Tuhan. Dan dia menyembah selain daripada Tuhan. Maka persoalan jahil ni bukan pada pandai mentakbir, pandai mengurus, pandai berniaga, pandai... Bukan tuan-tuan. Okey, yang tu biasa. Tapi tidak mengenal Tuhan itu hakikatnya jahil. Jadi kalau sementara kita ni, maka ada soalan begitu. Berarti bila mana kita tahu orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu Maka jangan biarkan kita terus dalam kejahilan Itu soalan Kadang-kadang soalan yang Allah tanya kita memang kita tak tahu Tapi kenapa Allah tanya juga ha, nah, Contoh Al-Qari'ah Mal-Qari'ah Mula-mula Allah sebut Al-Qari'ah Kemudian dia, Allah tanya kita Mal-Qari'ah Apakah kamu, apakah Al-Qari'ah itu? Kemudian Allah tanya soalan kedua Wa ma'adra'aka mal-Qari'ah Apakah yang kamu faham tentang Al-Qari'ah? Cuma kita terjemah bahasa Melayu kita Al-Qari'ah kiamat. Apakah kiamat? Apa yang kamu faham tentang kiamat? Allah tanya. Tuan-tuan sebenarnya tak ada orang pun pernah faham tentang kiamat. Sebab tak ada seorang pun setakat ni yang melalui pengalaman kiamat. Okey ya. Cuma kiamat ada dua. Satu kiamat besar, satu kiamat kecil. Kiamat kecil yang mana? Matinya seseorang itu kiamat kecil. Dan dia tak perlu lagi tunggu kiamat yang besar, kan diri dia pun dah habis. Tapi yang mati tu pun tak pernah balik, datang cerita kat kita balik. Apa peng... tak pernah merasai pengalaman mati, pernah tak? <guluh> mana ada mana ada orang saya pernah ustaz rasa pengalaman mati. Habis yang datang balik ni. hidup balik ustaz. <guluh> Tapi kalau bermimpi mati pernah ya? Tuan tak pernah mimpi mati. Tak pernah juga. <guluh> saya saya ada Wallah lah tapi saya rasa bukan. Saya pernah tuan-tuan bulan Ramadan tu. Macam satu bulan Ramadan tu. Tidur eh. Macam biasa tidur. Lepas tu. Macam macam seolah Wallah alam lah, Ni sekadar cerita tuan-tuan. Lepas tu rasa. Rasa benda keluar daripada badan kita. Kemudian dia naik ke langit. Tapi kita sedarlah. Kita makin tinggi, makin tinggi, makin tinggi. Kemudian. Eh aku ni ke mana ni ya? Lepas tu. Oh, mati dah rupa-rupanya. Ha, dia, makin naik, makin naik, makin naik, tuan-tuan, makin naik, makin naik. Ha. Lepas tu duduk, lama juga naik, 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 naik. Kemudian sedar. Sedar. Kita pun tengok. Mati ke belum lagi ni? Maksudnya <ganti> bermimpi rupa-rupanya. Tuan tak pernah? Tak pernah ya? Harap-harap tak, tak payah lah tuan kan? ha, Tapi, oh, oh macam ni ke? Wallah, wak, dan ni sekadar saya sedikit pengalaman. Sekadar tu. Ha, tapi rasa betul dia rasa benda keluar daripada bastard kemudian kita pun kita pun nampak, nampak lah nampak tapi dia bawa makin tinggi makin tinggi makin tinggi ha. lama juga kemudian sedar balik sedar balik tu kita kita rasa kita tengok tu kita sentuh-sentuh ni macam macam tilam kita <tuh> sekarang ni ha lepas tu lepas tu saya pun dengar orang bercakap anak-anak orang, bercakap Lepas tu, saya pun buka pintu tu keluar. Oh tak mati lagi ya tuan-tuan. La -tuan. haula wala quwwata illa billah. Bukan nak bukan kata nak seronok sangat tak adalah tuan-tuan kalau -tuan, masa tu takut juga tuan-tuan. <laughs> Allahu Rabbi. Tapi nak bagi tahunya yang meninggal dunia tak akan mungkin datang kembali bercerita kepada kita. Pengalaman. Sebab tu Allah tanya soalan yang kadang-kadang kita ni tak tahu. Kenapa Allah tanya kita sedangkan kita tak tahu? Sebab Allah nak bagi jawapan supaya kita tahu. Okey tuan-tuan. Ya? Dan ada juga soalan dalam Quran yang Allah tanya ayat ha, ni. Kerana Allah nak menempelak kita. Ala macam kita lah kadang-kadang kita tanya soalan pada kawan-kawan. Kita bukan nak dapat jawapan pun. Tapi kadang-kadang kita tanya betul ke engkau tahu ni ke buat-buat cerita. Ha, kita sekadar tanya dia sebab apa? Bukan kita nak dapat jawapan pada dia, kita pun ada jawapan juga cuma kadang-kadang dia ni cerita lebih-lebih. Betul ke ni cerita ni? Ha, kita tanya tu sebab apa? Bukan nak dapat jawapan. Nak menempelak dia nak menafikan apa yang dia cerita sebab lebih-lebih. Sama juga Allah tanya soalan, kaifa takfuru nabilah? Mengapa kamu kufur dengan Allah? Kufur ada dua tuan-tuan, satu kufur nikmat, satu kufur akidah. Banyak nikmat yang Allah bagi pada kita kadang-kadang kenapa kita kufur dengan Allah? Wa kuntum amwata, sedangkan kamu dulu atau kamu asalnya mati. Dalam Quran, dia sebut mati dulu baru hidup. Kita orang Malaysia, hidup dulu baru mati hidup dan mati. Quran mati dulu baru hidup. Allazi khalaqal maut wal haya. Dialah Allah yang cipta mati dan cipta hidup. Mati ada dua makna. Satu makna dia hidup kemudian dia mati. Satu makna. Makna yang kedua mati tu tidak ada. Lepas kadang-kadang kita tanya, "Eh, lama dah tak nampak pak cik tu ya? Ke mana dia ya?" Dia dah tak ada dah. Okey ya. Bahasa. Kena tanya balik. Dia pindah mana pula? ani ah, lambat faham tak ada jadi bagaimana wahai manusia kamu kufur kepada Allah sedangkan kamu asalnya mati maknanya kamu asalnya tak ada fa ahyaikum lalu kami yang cipta kamu yang hidupkan kamu adakan kamu tapi kamu kena ingat sekarang kamu ada summa kemudian setelah kamu ada sekarang ni yumitukum kamu akan dimatikan lagi sekali summa kemudian setelah kamu mati yuhikum kamu akan hidup dihidupkan lagi sekali Summa ilaihi kemudian kamu akan dikembalikan kepadanya kepada Allah. Turja'un dikembalikan kepada Allah. Di sini kalau kita belajar dalam ayat ni, mati ni ada dua kali dan hidup ada dua kali. Ha, kalau siapa kata hidup ni sekali aja, tak. Ha, kita enjoy lah dulu kan. Macam mana tuan? <laughs> Adong kita enjoy lah dulu ustaz. Mati hidup ni sekali aja. Tak. Ni ayat Quran yang cerita hidup mati dua kali. Asalnya kita tidak ada. Mati Kemudian kita ada. Ini ada kali pertama. Hidup kali pertama. Kemudian kita akan dimatikan lagi sekali. Akan masuk ke alam barzah. Dan kita akan hidupkan lagi sekali. Kalau tuan-tuan baca dalam kitab Al-Jami' Ali Ahkamil Quran Imam Qurtubi, dia kata mati tiga kali, hidup tiga kali. Asalnya mati tak ada. Kemudian kita sekarang ada. Sekarang ni ada. Kemudian kita akan dimatikan untuk mati yang kedua. Ni. Kemudian di alam barzah ni, dihidupkan lagi sekali. Untuk ditanya soalan. Kemudian ditidurkan balik. Sebab tu kadang-kadang saya tanya soalan pada tuan-tuan. Sekadar tanya soalan. Di saat kita bawa jenazah tu ke kubur, jenazah tu orang meninggal lah ya. Kemudian bila mana kita kuburkan, kita kita langkah, tiga langkah setelah kita kuburkan seseorang, datang malaikat. Malaikat datang tu akan tanya soalan. Ketika malaikat tanya soalan, dia tanya orang hidup ke dia tanya orang mati? Kita bawa tadi jenazah Orang mati Sebab tu kita kuburkan Kita kebumikan ha, ya? Kita letak dia dalam liang lahat Kita tutup dengan papan Kita timbuh dengan tanah Kita pijak-pijak tanah Supaya tanah tu jadi itu Kemudian kita langkah Tiga langkah malaikat datang Malaikat datang Malaikat akan soal Muka nakir akan soal Ketika tu Dia soal orang mati ke Dia soal orang hidup Tuan-tuan fikir sekejap ya. Kita tunggu Hasan. Hasan. Sekejap. Lepas tu kita buat kesimpulan tuan-tuan. Allah. Dah dapat jawapannya? Malaikat tanya orang mati ke orang hidup? Mati. Sebab kita bawa tadi yang mati. Lain kalau kita bawa yang hidup. Tak mungkin kita akan ke bumi kan kalau dia hidup. Ada sikit lagi masa untuk azan. tuan-tuan kita sambung dalam satu dua minit ya. <coughs> Jadi kalau ikut pandangan ulama dalam kitab Al-Jami' li Ahkamil Quran, tuan-tuan boleh baca kitab tafsir Al-Jami' li Ahkamil Quran Al Imam Al-Qurtubi. Jadi malaikat datang tanya tu ialah datang tanya yang hidup. Mana boleh tanya yang mati? Kalau tanya yang mati dia nak jawab macam mana? Bererti di saat kita tiga langkah kita meninggalkan jenazah itu. Jenazah itu dihidupkan untuk disoal. Ha, itu dikatakan hidup kali yang kedua. Kemudian dimatikan balik, ditidurkan balik. Kemudian dibangkit di akhirat nanti pada hari kiamat. Ha, itu yang ketiga dah dibangkit. Ha, tapi majoriti ulama kata dua lah mengikut ayat ni dua kali kan. Ha, maknanya kita ni selepas ni kita akan mati. Dan kita akan dihidupkan kembali. Untuk hidup selama-lama. Sebab tu kadang-kadang tuan-tuan kita tanya soalan. Adakah kita tu kita sudah cukup faham kenapa Allah matikan kita. Tahu tak kita akan mati? Akan mati bila Terserah pada Allah. Cuma kalau jawapan biasa, bila-bila. Tapi bila mana Allah matikan kita, kita faham tak kenapa Allah matikan kita? Sebab dia nak bawa kita kepada satu tempat yang kekal selama-lama. Kerana dunia yang dia cipta ni, dia dah letak awal-awal. Sifat dia fana, darul fana, tempat yang tak kekal. Sebab itulah dianggap kita ni sebab tu doa yang kita baca tuan-tuan supaya Allah Taala kurniakan kepada kita kebijaksanaan dan akal yang waras. Kerana akal yang waras dan akal yang bijak akan memahami bahawa tidak perlu terlalu berbangga sangat dengan apa yang ada hari ini kerana dia akan berakhir bila-bila masa. Kerana dunia ni akan habis. Bukan setakat saya dengan tuan tak akan tinggalkan dunia, dunia ni pun Allah akan hancurkan semuanya dengan nama kiamat. Kenapa semua tu? Allah nak bawa kita ke tempat yang lebih indah, yang kekal. Baik, penutup tu atas sekalian ni tak, tak perlu lama sangat. Maka penutup dia saya sebut begini. Kita berjalan daripada tiada kepada ada. Asal kita tak ada, kemudian Allah adakan. Kemudian daripada ada sekarang ini kepada tiada. Iaitu mati dan berada di alam barzah. Kemudian kita dibangkitkan untuk terus menghadap dia, iaitu Allah. Maka perjalanan ini sebenarnya daripada dia kembali kepada dia. Ataupun perjalanan ini sebenarnya daripada Allah kepada Allah. Tuan-tuan nak pergi mana, tuan-tuan pergilah. Tapi jangan lupa Allah. Kerana kita datang dari Allah, kita akan kembali kepada Allah. Itulah perjalanan kehidupan saya dengan tuan-tuan. Okey ya? Wallahu a'lam. Ada soalan? Kalau ada. Kalau tak ada kita berhenti sini dululah. Cuma kalau tuan-tuan nak buku ni yang supaya ada ada catatan lah ya. Nanti saya tuan-tuan bagi tahu pada pembantu saya itu, Ataupun tuan-tuan bagi tahu pada pihak masjid pun saya bawa bulan depan tuan-tuan sekalian ya. bulan depan kalau nak lah kalau tak itu tak ada masalah sebab ni perbahasan-perbahasan ringan biasa ha, cuma saya tulis sikit catatan-catatan wa auzubillahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim wassalatu <tutup> wassalamu ala asyrafil anbiya wa mursalin wa ala alihi wasajmain allah marzukna, fahman nabiyyin ya allah apa yang kami belajar ni ya allah kami minta rezeki daripada ya allah agar engkau fahamkan kami ya allah sebagaimana Engkau fahamkan para nabimu ya allah khususnya nabi kami nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam Wahifzal mursalin Dan apa yang kami belajar ni ya Allah Kau berilah kekuatan hafazan agar kami sentiasa ingat ya Allah Sebagaimana kau berikan kekuatan hafazan kepada para mursalin Wa ilhamal malaikatil muqarrabin Ya Allah kau ilhamkan ke dalam hati kami ya Allah yang baik-baik ya Allah yang berguna dan manfaat sebagai berikan kepada para malaikat yang dekat denganmu ya Allah. Allah marzukna futuhal arifin ya Allah kau bukakanlah kepada kami pintu-pintu ilmu ya Allah. Sebagaimana kau bukakan pintu ilmu kepada para arifin. Ya Fattah ya Alim ya Fattah ya Alim ya Fattah ya Alim. Ya Allah pada malam ini kami berada di rumahmu ya Allah dan berada di bulan Zulhijjah ya Allah bulan yang mulia ya Allah. Ampunkanlah dosa-dosa kami ya Allah. Maafkanlah segala kesalahan kami ya Allah. Terimalah kami sebagai hamba-Mu ya Allah. Ya Allah seandainya telah sampai ajal kami ya Allah. Mati kalau kami dalam keadaan kami beriman dan bertakwa kepadamu, Ya Allah. Redalah dengan kami, Ya Allah. Ya rahmatilah kami, Ya Allah. Rabbana atina fi dunia hasanah fil akhirati hasanatan wa kina azab Wa sallallahu ala sayyidina wa lana muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallah minna wa minkum ya karim.